bunk. Tolong-menolong. Tolong-menolong. Helping each other. Helping each other. Xin-fang-mang. Xin-fang-mang. Apa ni? Ramai-ramai ni, kumpul. Lawanan Beyblade. Rumah aku main dengan Aisy, main ninja. Bang!
sini, macam sini, sini. Lagi silap. Lagi ni. Macam kena ikut yang tadi tu. Masih kena lari. Apa saya kena buat sama? Lari lagi sini. Satu kali je. Nanti Abang Faiz cakap, lari Mateen terus, lari pergi dia. Abang Faiz beli ais krim nanti. Abang ais krim nanti nak beli ais krim. Betul tak? Betul, betul, betul. Ngamuk sebab tak dapat payment lagi. Jadi dia kata kalau dapat payment tu, baru dia shooting. Saya daripada pihak management, saya minta maaf lah. Payment jeput. So, catering pun tak ada, payment tak ada.